khabar? Jumpa lagi. Hari ni nak buat sotong biryani. Okey, ni bahan-bahan dia. Okey, ni sotong. Sotong tak tahu tak banyak, dalam 5 ketul aja. Okey. Ni bahan-bahan untuk nak tumis. Sebiji bawang besar, 3 ulas bawang putih, halia, sikit je, banyak ni dia. Bawang kecil 2 biji. Okey, ni bawang Holland. Okey, ni rempah biryani. Dah siapkan dekat supermarket ada. Okey, minyak. Okey, santan. Daun ketumbar. Daun kari. Lada besar merah dengan lada besar yang warna hijau ni. Okey, ni serbuk cili. Okey, gula Melaka, serbuk perasa dengan sos tomato. Okay, kita masukkan minyak. Minyak nak kasih dia nak goreng. Nak goreng ni. Dia tak payah pakai rempah ratus. Pak sekawan tu. Sebab ni kan dah ada sekali. Kita pakai ni sekali. Senang. Kasih yang kata ayam, daging kan. Kita buat bulu sotong pula. Ni terus kita tumiskan dulu yang bahan pisang ni. Okey. Kita masukkan semua. Kita tumis dia bagi wangi dulu. Lepas tu baru kita masukkan rempah-rempah lain. Okey, kita biarkan dulu sekejap. Masukkan daun kari. Daun kari, serbuk cili. Serbuk cili. Satu sudu ni. Dia tak pedas sangat serbuk cili ni. Okey, baru masuk kita masukkan ni. Biryani. Dalam satu sudu setengah. Ikut berapa banyak dah kita ubur sotong tu. Yang ni tak banyak kan. Dia rempah biryani kan, tahu ni kan harum kan. Kita tumis, bagi dia masak dulu. Rempah ni nak kena bagi masak kan. Rasa rempah pun nak. Kita biar rasa sekejap. Rempah dia dah dah pecah minyak. Dia tak lama. Sotong pun tak lama kan. Kita terus masukkan ni. Sos tomato. Okey. Semua masukkan. Okey, ni gula. Gula Melaka. Dia nak guna mesti ada gaji rasa manis. Ni semua kita letak awal-awal dulu. Ni bawang Holland. Cili merah. Semua letak. Okey, serbuk perasa. Sekejap kita daun-daun dulu. Kalau dia tak boleh pula. Dia tak kata pula. Kita lagi masukkan sotong. Kita ni tak banyak ni lagi. Tak kerak-kerak dia ni nampak besar-besar kan. Terus masukkan serbuk perasa. Tak pakai garam. Dia pakai serbuk perasa kan. Tak pakai garam. Lalu kita tu letakkan santan. Dan nunggu ni sebab sotong ni kan keluarkan air kan. Dia nak, kita nak biryani ni nak nampak pekat. Jangan nampak sekait. Nanti pula dia nak nampak kuah kari. Dia nak nampak orang kata pekat. Kita taburkan dulu sikit daun. Daun ketumbar. Yang lebih ni nanti kat atas dia. Kita biarkan sotong ni masak dengan bawang layu. Baru kita hidangkan. Kita tutupkan api. Sotong sekejap je. Sebab tu bawang kata kita nak hidangkan. Betul lah. Kata asyik ayam daging kan. Kita buat sotong pula. Sotong pun sedap. Macam-macam boleh rasa. Masak kari, buat sambal kan. Kita tukar-tukar pula. Ni sotong sedap. Kepala-kepala dia letak. Susun dia. Ni cili. Cili merah, cili hijau. Kata nampak dia warna-warni. Yang daun. Daun. Daun ketumbar. Kita sambal sikit-sikit. Inilah hasilnya sotong biryani saya. Selamat mencuba. Bye-bye. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.